Baik, kita lihat dulu kapal jenis kapal besar. Pertama ialah kapal jong. Kapal jong ialah kapal besar terawal yang sangat banyak digunakan untuk pelayaran di lautan luas oleh pelaut-pelaut Melayu dan juga Cina, misalnya pada zaman kerajaan Jambi, Palembang, Majapahit di Jawa. Seorang profesor daripada Amerika mengatakan bahawa pelayar-pelayar Melayu ini merupakan pelayar yang punya ilmu laut yang tinggi. Belayar merentasi lautan beribu-ribu batu tanpa carta yang tertulis. Pelayar Melayu ini menggunakan angin, bintang, warna air laut, rumput rampai untuk mengetahui lokasi sesuatu tempat itu. Mereka boleh tahu kedudukan sebuah pulau walaupun jaraknya 30 batu sebelum sampai di pantainya. Dengan melihat tabiat burung-burung yang terbang, tumbuhan laut dan juga rupa bentuk gelombang itu sendiri. Malahan telah mengetahui kemahiran orang Melayu, orang Cina telah mengetahui kemahiran Melayu ini pada awal kurun lagi, kurun Masihi. Ini disebut dalam bukunya, iaitu The Chinese also knew these islanders atau Melayu as builders and as the crews of ocean going vessel engaged in long distance overseas trade. The Chinese in fact appear to have learned much from these sailors. The Malays independently invented a sail made from woven mats reinforced with bamboo at least several hundred years before Christ. And by the time of the Han dynasty, the Chinese were using such sails. Jadi bermakna teknik atau teknologi pembinaan kapal jong dengan kapal layar itu, dengan buluhnya dan dengan layar daripada tikar, seperti daun yang dianyam, itu bermula di kawasan Melayu sendiri. Dan orang Cina rupanya mengikut proses ini mempelajari teknik daripada pelayaran Melayu ini. Inilah contoh-contoh beberapa kapal jong Melayu yang terbina dalam berbagai saiz. Ada yang kecil, ada yang besar. Dan ini ialah model kapal jong Jawa berdasarkan ukiran Borobudur di Jawa Tengah yang begitu besar sekali. Jadi jong yang besar disebutkan sebagai jong Nusantara, memiliki empat tiang layar yang diderekkan berlapis-lapis dan mampu dan juga dia punya papannya berlapis empat serta mampu menahan tembakan meriam, Portugis dan sebagainya. Jong terbesar dari kerajaan Demak beratnya mencapai 1,000 ton yang digunakan sebagai pengangkut pasukan Nusantara untuk menyerang armada Portugis di Melaka pada 1513. Jong pada abad ke-15 hingga ke-16 tidak hanya digunakan oleh pelaut Jawa, bahkan oleh pelaut Melayu, Cina menggunakan kapal layar jenis ini. Jong memegang peranan penting dalam perdagangan Asia Tenggara masa lampau. Ia menyatukan jalur perdagangan Asia Tenggara yang meliputi Champa iaitu selatan Vietnam, Ayutthaya, Thailand, Aceh, Melaka dan Makassar di kawasan Kepulauan Melayu ini. Inilah lakaran jong Melayu, iaitu kalau kita bandingkan jong Melayu dengan galian Portugis yang datang ke Melaka itu berapa kali besarnya. Itulah Melayu, jong Melayu yang merupakan satu kapal yang sangat besar, 1,000 ton lebih kurang. Jadi yang kedua ialah kapal gali ataupun galley. Ialah sejenis kapal besar yang berasal dari zaman ketamadunan Fenisia, Yunani, Parsi dan Romawi di Eropah dan terus digunakan sehingga ke abad pertengahan iaitu abad ke-5 hingga ke-5, 16 Masihi. Gali menggunakan kombinasi kuasa dayung dan layar, dua-dua sekali. Layarnya dan juga pendayung-pendayung di bira-bira perahu itu yang digunakan pada masa itu secara meluas oleh tentera laut negara Mediterania. Lepas itu Empayar Turki Uthmaniyah juga menggunakannya dan daripada Uthmaniyah Turki Uthmaniyah maka merebak ke negara Islam yang lain termasuklah di alam Melayu sendiri. Gali berbentuk tirus dan memanjang. Terdapat tiga jenis gali digunakan di Empayar Yunani itu iaitu yang punya dua tingkat, tiga tingkat dan empat tingkat pendayung. Dalam pertempuran tiang layar boleh ditanggalkan dan simpan. Dan taktik yang biasa ialah digunakan ialah merempuh kapal-kapal talang untuk menenggelamkannya. Kemudian laskar-laskar ataupun prajuritnya akan melompat ke atas perahu musuh dan terus membunuh musuh itu. Itulah cara peperangan zaman dulu. Ini satu contoh model kapal gali kerajaan Malta di Laut Mediterranean abad ke-16 Masih. Satu contoh kapal perang yang utama dalam era itu. Dalam Hikayat Antuah ada disebut iaitu pada zaman Kesultanan Melaka dinyatakan bahawa terdapat sekurang-kurangnya 7 buah gali, kapal gali atau perahu besar dibina di Melaka dan berpuluh-puluh perahu kecil yang lain. Semasa peristiwa belayar ke Indrapura, Singapura, iaitu masa itu namanya Singapura, Indrapura, untuk tamasya bermain-main, Sultan Melaka telah membawa 2 isterinya. Masa itu ada 2 isteri iaitu Radik Emas Ayu dan Tun Tija
dan anaknya Puteri Gunung Ledang dengan disertai oleh Bendahara Laksamana dan pembesar-besar dengan menggunakan kapal-kapal gali ini. Dalam hikayat tuah, pembinaan kapal gali ini bermula dengan bendahara dan tun tuah bermesyuarat. Saya baca ini sebab ini satu pernyataan yang sangat penting dari hikayat tuah untuk menyatakan bahawa dulu pada masa dulu orang Melayu menggunakan kapal gali ini. Jadi kata dalam buku itu, kita hendak membangunkan gali akan kenaikan raja untuk meminang Puteri Majapahit. Adapun panjangnya gali itu 60 gas. Iaitu gas ialah 6 kaki, 1 gas 6 kaki, itu kira-kira 360 kaki panjang. Kira-kira 5 kali ganda, panjang gelanggang tenis. Itu besar sekali. Dan bukanya ialah 6 depa, iaitu 36 kaki. Maka bendahara pun mengerahkan segala tukang utas, dia panggil tukang utas ialah tukang yang bina kapal itu. Maka segala perbuatan gali itu, dindingnya dibubuh papan kambi, maka ditambahkannya pula dengan beldu, kain kuning, merah dan hijau, maka dibubuhnya kaca kerangan, iaitu opek atau luk sinar, dan ataknya daripada kaca kuning dan merah berwarna jurai, awan dan petir, maka dibubuhnya kekuningan dan petrakna ataupun kursi untuk raja duduk dan awan berarak antara tiang agung ke buritan, bendahara perduka raja yang merekakannya, dan di antara haluan kepada tiang agung bendahara tuntuah merekakannya. Maka gali pun sudahlah atau siaplah, indah-indah perbuatannya. Maka kata bendahara, apa baik kita namakan gali ini? Maka sahut tuntuah, pada bicara sahaya Datuk, baiklah gali ini kita namakan Mendambrahi. Itulah nama gali diraja pada masa zaman hantuah, dipanggil Mendambrahi. Contoh kapal gali seperti dihikayatkan diuraikan dari hikayat tuah seperti berikut ini. Tengok. Contoh kapal gali dengan 3 tiang layar seperti terangkan oleh dalam hikayat tuah tadi, tiang agung di tengahnya dan tiang sederhana di haluan atau di depannya dan tiang kecil di buritan. 2 deck letak di satu di haluan atau di depannya, satu di buritan, dan dengan sebarisan dayung di kiri kanan birai dan satu perempuh di haluan kapal. Di depan sekali ada satu perempuh untuk merempuh kapal-kapal musuh. Ini pula kapal gali dari kerajaan Banten pada 1598 Masihi. Bagaimana kita tengok di atas dek itu ada sekumpulan perwira-perwira, prajuritnya, dan di bawahnya ada pendayung. Dan ada sebuah tiang kapal layar. Baik, yang ketiga ialah kapal Finisi, iaitu kapal layar tradisional yang berasal dari suku Bugis dan suku Makassar di Sulawesi Selatan dan dibina utamanya oleh suku kaum Konjo di Bulu Kumba, Selatan Sulawesi. Kapal ini umumnya memiliki 2 tiang layar utama dan 7 bidang layar, iaitu 3 di hujung depan dan 3 di depan dan di belakang, dan panjangnya antara 20 hingga 30 meter ataupun 60 hingga 105 kaki. Ini contoh kapal layar Finisi yang berasal dari Sulawesi Selatan. Kita boleh tengok itu ada 2 tiang besar, 2 tiang layarnya, tiang agung di depan dan tiang kecil di belakangnya. Kemudian ada 7 bidang layar. Ini tempat pembinaan Finisi, kapal Finisi ini di Sulawesi Selatan. Baik, yang keempat ialah kapal besar dipanggil sebagai kapal pinas atau junk schooner dan kapal bedar. Di Malaysia, kapal layar yang berlayar di laut dalam dinamakan sebagai perahu besar, yang panjangnya boleh memanjang 100 kaki, mengandungi 2 jenis, iaitu satu ialah kapal bedar, satu lagi kapal pinas. Istilah pinas jelas berasal daripada nama Belanda iaitu pinas, dan Perancis pinasi dan sebagainya. Dan sahnya sederhana besar, bertiang layar 2, kapal jenis ini dikenali juga sebagai pinis, iaitu ada kaitan dengan kapal Finisi Bugis dari Sulawesi yang kita sebutkan tadi. Kapal-kapal itu dibina daripada kayu cengal yang keras dan berat. Kapal ini telah mengharungi laut Tan China Selatan dan perairan Nusantara sejak berabad-abad dahulu dan masih digunakan sebagai pembawa barangan sehinggalah tahun 1980-an. Inilah dia tahun 1955. Ada itu gambar Queen Elizabeth II, dan yang kedua dan kapal pinas. Ini menunjukkan bahawa tahun 55 masih lagi digunakan di alam Melayu ini. Kini di semenanjung Malaysia, sebuah syarikat pembuatan kapal Melayu tradisional di Pulau Duyung, Terengganu, milik Hasni bin Cik Ali, warisan daripada bapanya, masih lagi meneruskan tradisi pembinaan kapal secara turun-temurun dengan kaedah tradisional. 2 kapal besar telah siap dibina oleh syarikat ini untuk seorang Jerman yang bernama Christoph Swoboda.
iaitu pada tahun 81 sebuah kapal dibina sebagai kapal bedar kelas bedar, satu lagi pada tahun 2008 daripada kelas kapal pinas. Kapal pinas mempunyai dua batang tiang layar. Satu di tengah iaitu tiang agonya, ia dipanggil topan. Dan satu lagi tiang lagi di bahagian haluan condong ke hadapan sedikit, iaitu di depannya. Dan kedua-dua tiang itu menggantung dua bidang layar jenis jong atau jangsil, iaitu diperbuat daripada bahan tikar dengan lima batang buluh sebagai tulang daun layar yang membentuk enam panel layar. Terdapat satu jongor atau bow spirit depannya yang panjang menjolur ke hadapan haluan untuk mengikat layar cucur atau jig. Pemanduan pinas adalah melalui satu kemudi disambung secara sistem blok takal, iaitu pulley dock system, kepada roda steering yang terletak di kokpit di buritan kapal. Inilah kapal bedar. Jadi saya sebut tadi ada dua jenis kapal besar, satu kapal bedar, satu kapal finisi. Ini kapal bedar. Yang nama ialah Naga Pelangi, milik Christoph Soboda, belayar di Pantai Terengganu selepas mengelilingi dunia pada tahun 1998. Kita tengok dia punya kapalnya, layar, tiang layar ada dua, tengah dan di belakangnya, dan ada layar di depan yang panggil jig itu ya. Ini satu lagi ialah Naga Pelangi yang nombor dua, jenis pinas. Jang Skuna, siap dibina 2008, juga milik Christoph Soboda, orang kaya lah, milioner daripada Jerman. Kapal pinas dua berharga 2 juta. Ringgit Malaysia RM 2 juta, pemilik ialah Christoph Soboda, 57 tahun warga Jerman. Pembina ialah Hasni Cik Ali dari Pulau Duyung, Kuala Terengganu. Dimulakan pembinaan pada 2004, siap 2010. Pembinaan tidak menggunakan paku tetapi sejenis cemat kayu, itu dowel, yang menghubungkan antara papan, badan kapal dan juga kerangkanya. Jadi dia tak guna paku, dia guna dowel. Dowel itulah satu jenis kayu yang dipahat halus-halus dan dicocok ke atas papan papan itu, maka papan akan disusun satu demi satu sehingga menjadi tubuh perahu itu ya. Pembinaan kapal ini adalah secara tradisional, iaitu bermula dengan badan luar dulu, iaitu hull, iaitu papannya disambung satu demi satu dari bawah ke atas dengan menggunakan cemat atau penetap tadi atau dowel tadi dan gam pokok. Kemudian barulah rangka yang dibina dari dalam kapal itu ya. Ini dia punya contoh ya. Ini proses menang kapal Naga Pelangi, gambar-gambar daripada Christoph Soboda ya. Kerja-kerja awal membentuk badan luar, itu hull. Jadi letak satu demi satu dia punya papan tadi, dan boleh tengok dia punya dowel ataupun dia punya cemat itu ya, yang merupakan macam penis paku ya, tapi daripada kayu. Inilah contoh pembinaan badan ataupun tubuh kapal itu ya. Ini membina rangka kapal dari dalam tubuh kapal. Ini rangka kapal siap dibina. Ini secara tradisional. Ini ialah di atas deck ke kabin utama. Ini ialah ruang mainstay atau tempat yang utamanya. Kemudian ini kokpit, kita boleh tengok dia punya apa tu roda steeringnya. Dan kabin utama tempat kaptennya, boleh tengok situ ya. Dan ini ialah quarters crew ataupun kelas-kelas kapal. Okey, itulah dia kapal besar, kelas kapal besar yang terdiri daripada jong, mana finisi dan juga pinas tadi dan juga bedar. Yang kedua ialah kapal sederhana untuk pelayaran di perairan dan di antara pelabuhan di alam Melayu. Seperti yang sebutkan tadi, iaitu Padi Wakang daripada Bugis, Nadir Sumatera, Lancang Sumatera, penjajab seni perahu lancang berbentuk panjang dan patroni Bugis dan juga lain-lain lagi lah ya. Ini ialah contoh-contoh atau gambar model kapal Padi Wakang. Ini kapal Nadir daripada Sumatera. Ini ialah lukisan lama, iaitu lancang lancara Melayu, sebenarnya perahu lancang ya. Inilah model perahu lancang kuning. Yang buat daripada bahasanya pada model itu. Kemudian lakaran kapal perahu penjajab dengan dua batang tiang layar. Ini perahu payang. Perahu payang ini digunakan di Terengganu dan Kelantan oleh pelaut-pelaut juga penangkap ikan dan sebagainya untuk menyeberangi laut dalam. Perahu payang mempunyai dua layar dengan lukisan awan larak yang indah di birainya. Digunakan di Terengganu oleh nelayan ke laut dalam, panjangnya kira 4 hingga 30 meter atau 28 hingga 28 kaki, dengan awak-awak atau kelasnya sebanyak 15 atau 20 orang.
Ini pula perahu tongkang dengan muatan kayu balak bertiang layar dua, ya. Iaitu yang dijumpai di Singapura, ya. Ini ialah tongkang Melayu dengan layar yang terkembang. Tengok dia punya tongkang itu. Ini kora-kora, iaitu dari Maluku dengan pendayung. Okay, ini kapal patroni dari Sulawesi Selatan, iaitu kapal tradisional asal Sulawesi Selatan digunakan oleh kerajaan Gua dan berfungsi sebagai kapal nilayan. Ini kapal golekan di Pulau Madura. Okay, itu habis kapal sederhana. Kemudian perahu kecil untuk pengangkutan di pelabuhan pesisiran pantai dan sungai. Antara perahu kecil ialah perahu skoci dan juga kolek digunakan di pinggir pantai. Jalur diperbuat daripada batang pokok yang ditarah dan diukir menjadi bentuk perahu ataupun daripada kulit perahu, balok kecil juga, kajangan, kakap dan sebagainya. Ini ialah contoh perahu skoci atau kolek yang digunakan oleh nelayan di pesisir pantai untuk menjala ikan, mencadak sotong dan lain-lain. Inilah perahu jalur. Kebanyakan dibuat pada batang kayu, tapi ini dibuat daripada kulit kayu daripada Museum Terengganu. Penutupnya, demikianlah warisan kapal dan perahu tradisional Melayu yang mengandungi tiga kelas kapal, iaitu jenis kapal besar untuk pelayaran di laut luas, jenis kapal sederhana untuk pelayaran di perairan kepulauan Melayu dan jenis perahu kecil untuk penggunaan di pinggir pantai dan sungai. Juga jenis kapal besar, dua jenis kapal besar telah lenyap di telan zaman, iaitu kapal jong besar dan kapal gali. Tak ada lagi kelihatan di perairan kepulauan Melayu sekarang ini. Manakala kapal besar jenis pinisi, pinas dan bedar masih lagi kedapatan di perairan alam Melayu. Jenis kapal sederhana masih banyak digunakan di perairan kepulauan Indonesia, terutama sekali di Sulawesi, Maluku, Kalimantan, Jawa, Madura dan Sumatera. Di Malaysia kini kebanyakan kapal masih terus digunakan ialah bot Melayu, bot nilayan dengan kuasa enjin di sepanjang perairan Malaysia Barat dan Malaysia Timur. Sekian, terima kasih dan salam sejahtera.